Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang kepada semua penonton-penonton Ataupun semua rakan-rakan page Facebook kami Biak Tabuan Dan semua warga kucing yang dah masuk dalam live talk Okay insyaAllah Allah uh, pada pagi tu Kita ada satu slot ataupun sesi bicara santai Yang khas uh, dibawakan ataupun dianjurkan oleh page kami Biak Tabuan Iaitu yang bertajuk Ramadan bulan special. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan uh, semualah semua hadirin hadirat semua uh, pagi itu kita terbangkan seorang ustaz, al-fadhil ustaz yang khas diterbangkan daripada Bandung, daripada Bandung Indonesia, daripada uh, Universitas Islam Negeri uh, Sunan Gunung Jati Bandung. Uh, jadi uh, al-fadhil ustaz tu adalah sahabat saya sendiri dan beliau adalah seorang mahasiswa daripada universiti yang saya sebut tadi yang dalam jurusan Ilmu Al-Quran dan Tafsir dalam fakulti Usuluddin dan Khimar. Okay, uh, selamat pagi, Ustaz. Selamat pagi. Okey, Ustaz. Uh, kita tu rasanya dah uh, dua hari lagi dah. Hmm. Untuk men menyambut ataupun menanti satu bulan yang sangat special ataupun sangat istimewa bagi orang-orang Islam. Okay, jadi asalnya 32 hari ke Ustaz. Hmm. Uh, hari Selasa tu ataupun 13 uh, bulan tu kita dah berpuasa dah. Kita dah masuk bulan, -bulan Ramadan. Uh, jadi Ustaz uh, saya ingin bawakan ataupun apa yang kita ingin bahaskan tentang bicara santai bagi tu adalah sempena dengan tajuk kita tadi lah. Ramadan bulan special. Jadi kita akan uh, membicarakan ataupun membahas serba sedikit apa sebenarnya bulan Ramadan tu dan apa sebenarnya yang paling special uh, bulan tu untuk orang Islam ataupun orang untuk orang muslim kita timur. Okey jadi ustaz uh, jadi yang pertama pertama kali saya ingin bertanyakan uh, sebenarnya apa tu sebab maksud daripada bulan Ramadan tu dan apa yang perlu kita tahu bulan is, special atau bulan istimewa tu apa sebenarnya ustaz. Tafadhal ustaz. Baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shahli sadri wa yassili amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baiklah terima kasih. Saya ucapkan dahulu kepada moderator iaitu sahabat anda sendiri. sahabat kami pun sahabat seperjuangan, sahabat sama belajar di pondok dan sahabat sama belajar di universiti cuma berbeza tempat. Jadi terima kasih juga si lupa diucapkan kepada admin page kami Amiak Tabuan sebab telah membuat forum iaitu lah khusus untuk apa sebenarnya special dalam bulan Ramadan tak. jadi alhamdulillah sebelum kita pergi ke bulan Ramadan tak. pejam celik, pejam celik si terasa bahawa dua hari kita tinggal untuk masuk ke dalam bulan Ramadan. di mana dua hari tu berbaki tinggal masa yang kejap je untuk kita persiapan sebelum ke bulan Ramadan. jadi bulan Ramadan yang dimaksudkan bulan Ramadan situ adalah panas terik. Panas, macam ni. panas terit yang macam ni. Panas terik yang menghauskan. Panas terik yang mengeringkan. Ialah yang dimaksudkan bulan Ramadan. Ha, kalau di tempat kami orang, di Tabuan, ha, Ramadan ataupun puasa tu dipanggil puasa lah. Ha, ha. Orang oh, Tabuan biasanya ujung-ujungnya ii lah puasa. Ha. Jadi puasa tu, apa yang kita dapat di Malaysia lah. Ada juga yang mengharapkan bahawa yang bermaksud panas terik tu te, adalah untuk membakar. Membakar ataupun menghapuskan segala dosa-dosa orang yang berpuasa memang kerana Allah Subhanahu Wa Taala supaya dalam Ramadan tu terdapat banyak keberkahan di dalamnya. Ia adalah yang dimaksudkan dengan bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan, Ramadan tak adalah sebenarnya rukun Islam yang kepada orang Muslim lah. Di mana di sebuah hadis terdapat sebuah hadis ketika malaikat Jibril datang menyerupai seorang manusia. Pergi mengagak Nabi Muhammad Lalu dia bertanya Ya Muhammad akhbirni anil Islam. Wahai Muhammad, kabarkanlah aku tentang Islam. Lalu apa yang Rasulullah menjawab? Al Islam wa tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Islam itu adalah kita tu beriman kepada Allah SWT dan kita percaya bahawa Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Wa tuqimas solah. Kita mendirikan solat. Wa tu'tiyaz zakah. Kita pergi untuk zakat, menunaikan zakat. Wa tasumu Ramadan dan kita berpuasa di bulan Ramadan wa tahajjul baita instaq ta'ala sabillah ah kita pergi menunaikan haji sekiranya kita mampu untuk menunaikan. jadi dalam hadis yang saya sebutkan tadi bahawa bulan Ramadan tak adalah salah satu rukun Islam jadi bila kita berkelakan tentang rukun Islamnya adalah tiang-tiang agama -tiang di dalam kita sebagai seorang muslim jadi tiang-tiang agama macam ni yang dimaksudkan tiang-tiang agama tu misalkanlah kita nak mulah sebuah rumah. Kita dah beli dah cat. Kita dah beli dah atap. Ha. Tapi apabila kita dah nak mulah rumah tu tiang kita belum mulai. Jadi, Judiban kita nak ngecat. mustahil sebuah rumah akan terbina, mustahil sebuah rumah akan siap. Ha. Jadi untuk menyiapkan rumah yang pertama sekali adalah tiang. Ialah yang dimaksudkan bulan Ramadan. Ramadan tak adalah salah satu daripada tiang-tiang agama. Misalkan kita sibuk berpuasa di bulan Ramadan, maka kuranglah. Ha tiang-tiang agama -tiang kita. Ha, jadi seterusnya adalah uh, Ramadan. Kelebihan ataupun keberkatan di dalam bulan Ramadan tu nya adalah salah satu pusat training yang terbesar untuk orang Islam. Ha, kena dipanggil pusat yang terbesar untuk training orang Islam sebab di dalamnya di mana manusia ataupun orang Islam yang percaya dengan Allah dan memang betul-betul berpuasa nya akan melakukan pelbagai kebaikan menambahkan amal ibadahnya. Ha? Menolak ataupun tidak melakukan maksiat. Sebab ada perintah Allah dalamnya. Yang special yang kita akan bahas selepas tu. Ha? Dan kena yang dipanggil bulan training. Sebab ia adalah selepas bulan Ramadan. Outcome-nya adalah kita akan menjadi orang yang lebih soleh dan menjadi lebih baik dalamnya. Ha? Jadi Ramadan. Kita ambil contoh lah. Ha? kita ambil contoh. Misalkan sebuah syarikat. Ha? Sebuah syarikat tu, ni ada pekerja-pekerja. Jadi kepala Syarikat ataupun kepala bahasa Indonesia dah ataupun orang yang uh, ketua daripada syarikat dia hanya sanggup untuk menghantar pekerja-pekerjanya pergi khusus walaupun bayaran yang tinggi. Sebab apa? Supaya dari outcome daripada yang ikut khusus tu adalah yang akan membantu syarikat. Sebab apa? Nya dah terlatih, skillnya dah bagus. Ah, ha, nya dah dapat pola something yang nya dah belajar dalam kursus. Macam lah Ramadan. Ha, kita kini tu Misalkan kita dah masuk bulan Ramadan, ialah training kita untuk menjadi orang yang lebih baik. Untuk menjadi orang yang lebih soleh. Dan kita dapat melakukan pelbagai kebaikan selepas keluar dari Ramadan. Ia adalah Ramadan, bulan training. Jadi, ada sedikit fakta yang menarik bahawa ketika bulan Ramadan, semua, seluruh umat Islam berpuasa. Sekiranya di Australia, sekiranya di China, di India, ataupun di Asia Tenggara sekalipun, orang Islam yang akan berpuasa kecuali sesetengah yang si dapat untuk berpuasa lah. Jadi ada persoalan yang menarik. Misalkanlah rami-rami dah berpuasa tu. Yang daripada Australia, China, India tere -tere, sekali dengan kita berpuasa. Tapi kita si melaksanakan puasa. Persoalannya bila lagi kita nak sah puasa. Dan rami-rami juga tu dah start untuk menjaga solat. Menolak daripada maksiat. Tapi masih juga kita si melakukannya. Ataupun kita si menolak maksiat ya persoalannya bila lagi kita nak mulakan. Jadi ialah menariknya tentang Ramadan. Di mana bila kita nangga dalam bulan Ramadan tu penuh keberkahan, penuh keberkatan dan di dalamnya lah kita diajar, di dalamnya lah kita di di training untuk menjadi orang yang lebih baik. Dan terdapat dalamnya pelbagai yang lepas tu saya akan share sikitlah tentang penambahan pahala, penghapusan dosa. Lailatul Qadar, apa benda ya? Jadi kita akan share lagi lepas tu. Ha, jadi ya sebab sedikit untuk ha, permulaan apa yang kita faham tentang bulan Ramadan. Ha, jadi ajaklah daripada ana, ana serahkan balik kepada moderator ana ataupun sahabat ana Al Fadil Ustaz Aiman bin Burhan. Ha, uh, Wallahu alam bisawab. Okey, uh, terima kasih kepada Al Fadil Ustaz Syazwan dan uh, okey, uh, penonton yang dirahmati Allah dan saya hormati ke okay, seperti yang ustaz uh, bahas tadi ataupun ustaz bincangkan adalah salah satu uh, keistimewaan ataupun bulan Ramadan itu adalah salah satu bulan training bagi kita. Training untuk kita menjadi orang yang lebih baik selepas uh, selepas kita uh, menjelang bulan Ramadan dan selepas kita habis daripada bulan Ramadannya kita uh, menjadi orang yang lebih baik. Berfirman Allah dalam Al-Quran, Inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Sesungguhnya Allah menyukai orang yang bertaubat dan menyukai orang yang menyucikan diri. Okey, seperti yang Ustaz pun tahu kan, dalam tafsiran ayat itu mengatakan bahawa uh, selain kita tak bertaubat, mutatahirin, kita tak menyucikan diri. Maksudnya, selepas kita bertaubat, kita si mengulangi apa dosa-dosa kita telah buat di masalah-masalah lampau. -masalah Okey, insyaAllah Ustaz. Uh, penjelasan yang cukup Baik dan santai dan sampai InsyaAllah Ustaz uh, Jadi Ustaz, uh, untuk poin yang kedua tu <coughs> uh, Ingin saya tanyakan bahawa uh, Berdasarkan tajuk kita Pada bagi tu, <coughs> bicara santai kita Bagi tu Sebenarnya, tadi kita membahas Tentang bulan Ramadan sebagai bulan Perlatihan bagi umat Islam tu Untuk menjadi Ataupun uh, meningkatkan keimanan Meningkatkan uh, rohani Kita untuk <coughs> beribadah kepada Allah dan kita persiapkan untuk menuju ke uh, kehidupan yang sebenar-benarnya di akhirat sini. Okey, jadi ustaz, berdasarkan tajuk kita tadi tu, apa special ataupun istimewa gila bulan Ramadan tu sehingga seperti yang kita selalu dengar ustaz. Kita selalu dengar yang bulan Ramadan tu adalah bulan yang paling ditunggu oleh umat Islam. Ha, paling ditunggu tu, paling ditunggu oleh umat Islam. Walaupun kita tak Uh, diperintahkan untuk berpuasa ataupun menahan dahaga, menahan lapar, uh, macam ialah. Jadi apa sebenarnya yang paling special dalam Ramadan setakat Ustaz? Ustaz, Baiklah, khair. Ah, uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, jadi tentang specialnya dalam Ramadan tu memang benar. Uh, kalau orang yang benar-benar tahu tentang apa dalam Ramadan tu, dia akan sebelum Ramadan lagi, dia dah mula training. Sebelum Ramadan lagi, uh, dia dah berusaha untuk melakukan segala kebaikan supaya dalam Ramadan taklah yang menyabur ataupun hanya uh, menabur apa mena, me, mengguna, menggunakan apa yang, yang pernah training dia dalam bulan Ramadan. Uh, disebabkan para sahabat dulu misalkan sebelum ke bulan Ramadhan hanya uh, dah bersedia awal lah bersedia awal dan yang menyambut bulan Ramadan tu dengan penuh kebahagiaan. Sebab apa yang bahagia? Sebab dalam bulan Ramadan taklah penuh keberkatan. Uh, yang anda pada tadi dalam bulan Ramadan tu lah penuh dengan benda yang special yang Allah beri. Yang kita mungkin kita saya ambil ugi, peluang tu, kita akan rugi. Jadi yang pertama sekali ana nak share sikit tentang hadis di mana kalau uh, Rasulullah SAW alaihi wasallam Ramadan imanan wa ihtisaban gufiralahu ma taqaddama min Barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan dengan iman dan keikhlasan maka Allah akan menghapuskan dosanya yang telah lalu. Masya-Allah. Bayangkan orang yang berpuasa di bulan Ramadan tu dengan betul-betul iman yang masuk ke dalam bulan Ramadan tu dengan betul-betul keikhlasan kerana Allahnya bola bukan kerana duit bukan kerana manusia pula tak memang betul-betul atas memang petunjuk ataupun ajaran yang Allah beri dia masuk ke dalam bulan Ramadan maka Allah akan menghapuskan segala dosa yang dia pernah lakukan sebelum tu. Jadi penonton-penonton ataupun sahabat Khuafillah... misalkanlah kita nak kira kita nak hitung berapa banyak dosa yang kita pernah lakukan sebelum tu. Masya Allah, kita siapkan terhitung pun. Kita siapkan terkira pun apa yang kita pernah pola. Sebab manusia kita memang sering melakukan kesilapan. Jadi bayangkan kesilapan-kesilapan yang pernah kita pola sebelum tu. Besar ke kecil ke kita akan pola Ramadan tu dengan benar-benar Allah akan hapuskan dosa yang kita pola waktu tu. Sebelum tu, Masya Allah. Jadi rugilah, rugi kepada sesiapa yang Si ambil peluang atas apa yang Allah beri ha, dosa yang dihapuskan ayat ha, yang, yang pertama jadi yang kedua ana ha, share tadi dosa kita dihapuskan tak Allah madah lagi ha, bahawa pahala kita akan dipertingkatkan ataupun ditambahkan lagi dalam bulan Ramadan tak di mana di dalam sebuah hadis berbunyi uh, semua amalan anak adam akan dilipat kali gandakan 10 hingga 700 kali Lalu Allah berfirman, kecuali puasa. Ya kerana amal puasa itu adalah untukku. Dan aku akan membalasnya sesuai dengan apa yang dilakukan. Jika yang meninggalkan syahwat dan nafsu kerana aku. Jadi dalam hadis Allah nak madah bahawa untuk amalan puasa itu, khusus amalan puasa Allah akan beri ganjaran khusus kepada orang-orang yang di dalam berpuasa tu. Ha, sebelum tu kita dilipat kali gandakan, ha, 10 ataupun 700 kali. Tapi kali tok Allah madah, Allah madah. Allah nak menambahkan dalam bulan puasa tok. Sepunya pun yang akan nambah ha, dengan apa yang kita amalkan di dalam bulan puasa. Ada juga beberapa ulama yang menyatakan bahawa selalunya kita pula puasa sun eh, benda sunnah. Di luar Ramadan, kita akan mendapat pahala sunnah saja. Bila kita masuk ke dalam uh, kita boleh something yang wajib kita akan dapat pahala wajib ya, tapi berbeza dengan bulan Ramadhan. Uh, kita masuk bulan Ramadhan untuk kita boleh pahala sunnah. Contoh kita bersedekah ataupun kita solat sunat, ia samaan dengan pahala wajib yang Allah akan beri. Uh, ataupun lebih kita tahu, walahualam. Uh, jadi ialah Allah nak, -nak madah kat situ bahawa pertambahan pahala, bak kata pepatah. Ha, hendak sebuah daya, hendak sibu dalih. Hendak sebuah daya, tak ta ada, ta tak hendak sibu dalih. Ha. Peluang dah ada. Allah dah beri dah peluang. Allah dah beri dah peluang untuk menambah pahala, mengurangkan dosa, menghapuskan dosa. Tinggal kita je nak ambil peluang tu. Kita nak grab je Misalkan kita dah memang betul-betul ready untuk ambil peluang tu. Ha, Masya Allah. Moga Allah memberikan kita ha, kerahmatannya ataupun keberatan di dalamnya. Jadi tu adalah sebuah motivasi. Bagi anak tu adalah sebuah motivasi untuk kita banyak-banyak dalam bulan Ramadan untuk beribadah. Ha. Menolak daripada maksiat. Training kita daripada malah maksiat. Mungkin dapat kita duduk-duduk, lepak dengan kawan, jangan membawang. Jangan kelakar orang. Ha. Dari siap lah kita training. Lepas siap dibak sampai isi sehingga bila-bila. Ha. Jadi benda macam ni yang kita harus lakukan dalam bulan Ramadan. Tu. Jadi yang ketiga, nak nak share sikit tentang di mana dalam bulan Ramadan tu ada pintu syurga yang terbuka. Ha? Lepasnya pintu neraka yang tertutup. Dan syaitan dibelenggu. Di mana di, dalam sebuah hadis dinyatakan. Iza daqala Ramadan. Futihat Abu Abu Jannah. Ha? Wa gulikat Abu Abu Jahannam. Wasul silati syaitin. Maksudnya adalah bila datang di bulan Ramadan tu. Wa futihat Abu Abu Jannah. Terbukanya pintu syurga ah ha? wa ha? ghulliqat abwa wa ghulliqat jahannam tertutupnya pintu neraka dan wasul silati syayatin terbelenggunya syaitan jadi ada yang pernah nanya lah benah ha? orang nanya apa hal pintu syurga tak terbuka tapi mas pintu syurga tak terbuka yang terbuka ya adalah pendaftaran pendaftaran untuk masuk ke dalam syurga masya-Allah ha? jadi kita ambil contohlah Contohnya, misalkan satu tempat satu tempat kerja tidak dah ada karyawan yang kami lah ataupun pekerja yang kami dah si perlukan orang lagi. Tiba-tiba orang datang nak bagi resume, beri resume. Diterima kasih pekerja ya. Saya kan. sebab pekerja yang dah full, dia si perlukan. Tapi berbeza dengan satu syarikat yang ada kekosongan, beberapa kosongan, 4 5 kekosongan pekerja. Orang datang beri resume, bila tangga tanggal resume, oh nyetok bagus, skillnya bagus. Ini akan masuk ke dalam tempat yang bekerja, syarikat. Jadi ialah yang dimaksudkan dengan uh, terbukanya pintu syurga. Uh, di mana pendaftaran-pendaftaran kita untuk masuk ke pintu syurga. Uh, dan di dalamnya lah, uh, kita banyak, sebabnya kita nangga dalam bulan Ramadan tak banyak berlaku, orang berhubung nak melakukan kebaikan. Sebab memang ada dua hadis bahawa pintu syurga tak terbuka luas untuk orang yang betul-betul beribadah dalam bulan Ramadan. Ah, oh, masya-Allah. Problem. Nah, problem. Okay. Eh. kena Ya, problem macam ni, lekat Bau teh kah? Wow. Restart apa puas santai aja. Kira tak? ke apa? mak? Kut bete. Ya <laughs> sehal. Yang pasal ni baru nak? Ha? Yang pasal baru nak? Sehal. Pula iman mana? Kau pada oh, mana? Ada sedikit gangguan bos kita ha. bagi ikat balik lah untuk menghabiskan apa yang kau pada. Dah dua sikit lagi lah. Saya tulis kau dar. Kau belum habis bahas ya tek, tentang pasal silatis syaitan. Enggak eh? ada. Kau tahu tak? Kau tahu sih? Nilai laptop belum ada. Belum. Cukup lagi. Siapa yang mana? Saya tak safe lah. Hmm. Tak safe sih tak. Hmm. Si tak safe. Mula-mula safe. Facebook lah,

Okey a okey a sebab tadi ada masalah teknikal sedikit daripada a uh, ialah komputer tu ada masalah sikitlah. Jadi a uh, kita akan sambung ataupun kita akan meneruskan apa yang dibahas oleh ustaz tadi tentang uh, terbukanya pintu-pintu syurga, tertutupnya pintu-pintu neraka dan uh, syaitan untuk terbelenggu ustaz. Hmm. Jadi apa yang ustaz cakap tadi uh, kena terbuka tapi kita masih boleh masuk. Hmm. Sebenarnya ia adalah salah satu registration ataupun pendaftaran kita masuk ke dalam syurga Syasas. Tafadhal Syas. Baiklah alhamdulillah jadi kami sambungilah pembahasan tentang pintu syurga terbuka, pintu neraka tertutup dan syaitan terbelenggu. jadi kami dah share tadi tentang pintu syurga terbuka dan pintu neraka tertutup. Jadi kita ambil terus ke wasul wasul silati syaitan. Ha, di mana syaitan-syaitan tak -syaitan terbelenggu. Selalu kita dengar. Ah, ha? waktu bulan Ramadan tak orang selalu madah. Ha, syaitan tak diikat. Nah, ha? pasti ada malam satu lah, malam dua lah syaitan terkeluar. Ha? malam tujuh ha? jadi, ya biasalah kita dengar dalam masyarakat kita. Tapi, di dalam tak wasul silatih syaitin. Orang selalu bertanya. Orang bertanya-tanya. Kena syaitan tak terbelenggu. Tapi masih juga ada maksiat di dalamnya. Kena syaitan tak diikat. Tapi masih juga orang melanggar apa yang Allah perintahkan. Ha, si puasa lah. Melakukan benda pelik-pelik lah. Ha, jadi, ada beberapa ulama yang menjawab persoalan tu. Yang pertama sekali, yang adalah kebiasaan buruk yang dipolah oleh orang. Kebiasaan buruk tu maksudnya macam ni. Ha, contohnya, membawang kah. Benda yang dah terbiasa, yang membawang kelakar, saya sitok nak dengan kawannya. Duduk sitok, kelakar orang ya, Duduk sitok, kelakar orang nun. Hanya ha, biasa macam ni. Jadi, kebiasaannya, yang saya perlu pun, ha, syaitan nak membisik dekatnya sebabnya dah terbiasa dengan apa yang dia pola. Jadi kebiasaanlah, kebiasaannya lah yang akan dipolahnya waktu bulan Ramadan. Ha, yang kedua, ada juga ulama yang menyatakan bahawa syaitan yang dibelenggu tu bukannya semua syaitan, tapi maradatu syayatin. Ha, iaitu syaitan-syaitan terbelenggu tu adalah syaitan yang paling durhaka. kira bosnya lah. Oh, ha. jadi konco-konco tu, yang lebah-lebah tu, masih ada yang yang ada berkeliaran tu Ha, jadi ya yang yang dipadah oleh ulama dan yang ketiga adalah bukan dimaksudkan ha, syaitan dia belenggu tak Ramadan tak langsung syaitan terus pemain syaitan nang terus ha, benda yang pelik berlaku tapi yang dimaksudkannya adalah ha, berkurangnya apa berkurangnya benda maksiat yang berlaku di dalam Ramadan sebab orang banyak yang mengejar kebaikan sebab orang banyak yang nak melakukan kebaikan di dalam bulan Ramadan Ha, Jadi yang dibahas ataupun dipadah oleh ulama' ha, Tentang Mara Zatish Syair Tentang Sil Salatish ha, ini Tentang terbelenggunya syaitan dia lah Baiklah yang seterusnya ha, Sebelum mana beri balik kepada moderator Keempat adalah tentang Malam Laylatul Qadar ha, Famous lah tuk daripada sekolah rendah kita dah belajar Sekolah menengah kita belajar lagi ha, Lepas sekolah menengah pergi masjid pun Ustaz-ustaz astazizah kita pun dah mengajar benda tu bahawa Malam Laylatul Qadar tu ada malam yang Lebih baik daripada seribu bulan. Ha, jadi bila dikatakan seribu bulan tu, dimaksudkan seribu bulannya dikira-kira 83 tahun dalam seribu bulan nanti. Jadi dalam satu tahun kita 365 hari, ada segi hari di mana Allah turunkan malam Lailatul Qadar. Nah, Allah turunkan malam Lailatul Qadar untuk orang yang benar-benar beribadah. Memang ada ulama yang menyatakan bahawa 10 malam terakhir tu adalah malam Lailatul Qadar. Dan ada juga ulama yang menyatakan bahawa Uh, malam ganjil 10 tahir tu adalah malam Lailatul Qadar dan ada juga yang menetapkan bahawa 27 tu adalah malam Lailatul Qadar tetapi apa yang kita dapat kat situ biasanya kita nanggalah hari tananggal orang orang kita ataupun kami pun sendiri dulu bila si faham malam ganjil lejaklah kami pergi kita kita beribadah lebihkan ibadah malam ganjil lejaklah kita banyakkan bersedekah kat orang tapi bila pada malam yang lain kita gilek jak Ah. Ha. Ini maksudkan situ malam itu qadar tu ataupun dalam surah Al-Qad Lailatul Qadri khairum min alf syah. Ini maksudkannya adalah orang yang benar-benar dalam bulan sepanjang bulan Ramadan tu yang benar-benar molah kebaikan, yang menolak maksiat. Cuncunlah cunlah sikit masa yang hanya beribadah, tamialah akan diberi gandaan ataupun diberi yang malam lebih baik daripada seribu bulan. Ha, tapi bukan bukan yang dimaksudkannya adalah kita hanya mulah pada malam yang tertentu saja. Ha, jadi sepanjang Ramadan tak, kita go ataupun kita push. kita pun nak ya, kita beri kita motivasi pun untuk pola kebaikan dan menolak daripada kemungkaran ataupun kemaksiatan. Ha, jadi ialah tentang sedikit tentang malam Lailatul Qadar. Insya-Allah mun nak bahas Lailatul Qadar tu insya-Allah panjanglah. Ha, jadi untuk mengurangkan sikit waktu, uh, ana saya akan balik kepada moderator anak al-fadil ustaz Aiman jadi wallahu alam sawab okey uh, terima kasih ustaz atas uh, jawapan ataupun penjelasan uh, penjelasan tentang apa yang special bulan Ramadan tu jadi uh, kita tahu bahawa bulan Ramadan tu adalah satu bulan yang uh, agung ataupun bulan Ramadan tu Allah beri peluang untuk kita boost kita pun ibadah sebabnya gandakan pahala-pahala sunnah kita seperti pahala-pahala yang wajib. Ha, jadi ya ya pertama dan uh, ingin saya uh, jelaskan kembali bahawa puasa tu ataupun Ramad, uh, bulan Ramadan tu dalam dalam Ramadan tu ada satu rukun Islam yang perlu kita laksanakan sebagai umat Islam ialah berpuasa. Ha, jadi seperti Ustaz Padah tak uh, munsi rati yang saya kita mau boleh hadap terus mustahil Ustaz mun apa uh, apa yang pandai terapung ni pun takut luat kami. <laughs> jadi macam itulah. Jadi dalam bulan Ramadan tu ada satu rukun Islam yang penting bagi orang-orang muslim menunaikannya iaitu bulan uh, berpuasa, menahan dahaga dan <coughs> lapar. Okey jadi ustaz. Uh, seperti seperti ustaz cakap tadi adalah bulan-bulan uh, puasa bulan-bulan uh, Ramadan tu bulan Ramadan tu adalah terdapat di dalamnya Lailatul Qadar. ada hmm. uh, adalah bulan di mana satu hari jajak Allah berikan peluang untuk kita beribadah tapi disamakan dengan seribu bulan. Hmm. Masya-Allah ustaz. Uh, jadi kita sebagai masyarakat ataupun orang Islam adakah kita tak berfikir? Adakah uh, pada malam 10 malam terakhir tu kita jadikan Lailatul Qadar tu adalah satu qadar. Adakah kita jadikan Lailatul Qadar tu sebagai Lailatul ngecat rumah hmm. ataupun Lailatul molah biskut. <laughs> jadi perlu kita beri kesedaran kepada masyarakat ataupun kita sendiri ya ustaz sendiri uh, sedar bahawa 10 malam terakhir tu kita boost je. 10 uh, 10 malam terakhir kita boost je terus ibadah kita. Kita bersedekah. Namun benda yang kita jadikan satu lah satu training ataupun salah satu uh, benda yang harus kita ambak kepada bulan-bulan yang lain. Uh, seperti Ustaz Pak Datik malam-malam ganjil jaknya bola Malam-malam genap, aduh, tidur ada dekat sofa, <laughs> depan rumah. Jadi saya Uh, sedikit penggulungan ustaz daripada apa yang kita bahas Kerana masa pun dah mencemburui kita uh -huh. uh, sedikit penggulungan daripada apa yang ustaz bahas tadi dalam uh, maksud bulan Ramadan dan apa yang special dengan Ramadan insyaallah Ustaz uh, baiklah alhamdulillah terima kasih kepada jadi uh, untuk sedikit penggulungan Jadi dalam dalam al-Quran surah al-Baqarah ayat 183 ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba ala ladina min qablikum la'allakum tattakun ya ayuhal amanu ya ayuhal amanu tu maksudnya adalah apa wahai orang yang beriman ya tu kalau kita lihat dalam bahasa arabnya nya adalah harfun harfun nida seruan ajakan madi ya ya wahai jadi ya adalah harfun nida Ya untuk menyeru kepada orang-orang yang beriman orang yang percaya dengan Allah Percaya dengan Rasul, yang rukun Islam kita bahas tadi untuk mendirikan atau untuk untuk berpuasa di dalam bulan Ramadan. Kama kutiba ala ladzina min qablikum. Uh, ya ladzina ya ayuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Ha, diwajibkan ke atas kamu untuk berpuasa. Jadi orang yang beriman seharusnya berpuasa sebab diwajibkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Di mana di mana termaktubnya di dalam surah Al-Baqarah 183 Dek. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Orang-orang dolok pun berpuasa. Orang orang dolok pun diperintahkan untuk berpuasa. Jadi la'an lakum tattakun, yang terakhir tu adalah agar kamu menjadi orang yang bertakwa, tattakun. Jadi orang yang bertakwa tu orang yang percaya yang kita bahas orang yang betul-betul percaya dengan Allah tu. Takwa tu. Misalkan kita benar-benar bertakwa, kita akan mendapat Kesuksesan ke kejayaan. kejayaan. Ah, ha, jadi bila kita mendapat kejayaan, ha, jadi kita adalah tergolong daripada orang yang bertakwa. Dan orang bertakwa itu adalah mendapat kejayaan di sisi Allah. Seperti mana firman yang lain, wataqullah alalakum tuflihun. Dan bertakwalah kepada Allah ha, agar kamu menjadi orang yang berjaya ataupun mendapat kejayaan. Ha, jadi ialah di mana pembahasan sikit tentang surah Al-Baqarah. Ha, di mana kita dah bahas di awal tadi tentang uh, apa sebenarnya bulan Ramadan tak bulan Ramadan tak bulan training dan yang kedua adalah kita bahas tentang bulan spesial dalam bulan Ramadan di mana pahala ditambahkan, dosa dihapuskan dan pintu syurga terbuka untuk daftar untuk pendaftaran. Oh, dahsyat, MasyaAllah. Jadi dari saya kita harus sedar dan kita harus tahu lah bahawa apa yang kita harus buatlah bulan Ramadan tu. Kalau boleh dari hari tu lah kita bersedia. Ha? kita dah start bersedekah kita dah start buatlah benda sunnah. Antaranya kita solat malam, solat taubat kita minta ampun dekat Allah kita nak polah benda lain antaranya adalah kita menutup perbincangan yang sia-sia sedah membawang sedah menyeret menganan ataupun gerakan geret ke kanan sedah ada lah kita mulakan misalkan sebelum tu kita pernah lalai kita pernah pola salah tinggalkan yang dulu kita cuba berubah kini sebab Allah akan anggap atas apa yang kita usaha sekarang tu jadi dalam Ramadan tak kita masuk menjadi orang yang lebih baik dan selepas training dalam bulan Ramadan dah kita keluar kita menjadi orang yang lebih soleh dan lebih baik dalam amal ibadah. Ha, InsyaAllah. Jadi ada sikit yang ana lupa nak madah tadi bahawa dalam Ramadan ada sikit syurga yang Allah berikan khusus untuk orang yang berpuasa. Di mana syurga tu bernama syurga Ar-Rayyan, pintu Ar-Rayyan. Ar-Rayyan yang dimaksudnya adalah lazat. Macam ni masuk lazatnya. Misalkan kita di padang pasir lah contoh. Walaupun di sawah tak saya ada padang pasir. bila kita di padang pasir, kita panas gila. Tiba-tiba kita ada air sikit tak. Air mineral kita minum. Lepas saya masuk ke, kita akan rasa lazat. Lazat. bila kita rasa lazat, ialah kenikmatan yang sebenar-benar waktu kita di padang pasir. dan ialah arayan yang dimaksudkan tentang kelazatan. Sebab apa? Sebab orang yang berpuasa benar-benar dalam bulan Ramadan dan menjaga puasanya dimasukkan dalam pintu aroyan tu ia akan merasakan kelezatan selamanya bila dia minum dia akan dah terasa haus ha. saya akan terasa haus selama-lamanya Di dalam sebuah hadis ha. jadi apa yang kita dapat kat situ adalah supaya kita boost up kita pun ha, motivasi kita tambahkan semangat kita dalam bulan Ramadan tu da, dan kita teruskan lagi selepas bulan Ramadan jangan bulan Ramadan je ha, jangan bulan Ramadan je kita buat baik tapi bila bulan Ramadan kita start lagi maksiat Memang kita manusia tak memang kadang-kadang kita akan uh, lalai ataupun lemah sikit kadang-kadang uh, kita terpolah benda yang sangat bagus terus kita cepat-cepat teristifa, cepat-cepat uh, kita istifa. kita mohon ampun kita terus polah lagi kebaikan uh, dan yang ada pada yang paling nak tekankan itu adalah tentang bahawa bulan Ramadan itu adalah bulan untuk kita bersama-sama training di <tid> dalam bulan Ramadan untuk menjadi orang yang lebih baik Supaya lepas ni kita akan istiqomah untuk melakukan ibadah Supaya lepas ni kita istiqomah untuk bersedekah Lepas kita istiqomah untuk tidak melakukan maksiat Ya yang paling penting Jangan kita kerja bulan Ramadhan sekejap Tapi lepas ni kita sibuk lah Jadi itu adalah sebenarnya yang dimaksudkan dalam bulan Ramadhan Untuk mengakhiri bicara santai kita hari tu Santai tapi sampai walaupun ada sedikit ya, teklah, uh, teknikal, dia ya, taklah masalah teknikal sihat hal dia biasa tapi uh, supaya yang terakhir daripada kami sendiri ataupun sebagai akhir akhirul kalam semoga kita dalam bulan Ramadan tu yang pertama sekali kita sampai dalam bulan Ramadan lah dan semoga dalam bulan Ramadan tak, kita lebih banyak beribadah kita lebih banyak meninggalkan maksiat dan kita tergolong yang di dalam syurga ar-rayyan nanti dan kita tergolong yang Allah hapuskan dosa yang kita pernah polah sentuh. Yang kita sekecil apa pun apa yang kita pernah polah dan Allah tambahkan apa yang kita polah ibadah di dalam bulan Ramadan tu. Insya-Allah semoga kita lebih semangat dalam bersedekah. Semoga kita lebih semangat dalam Mengejar benda yang sunnah dan semoga kita lebih semangat menjaga diri daripada melakukan maksiat dan terusnya istiqamah sehingga akhir hayat. Insya-Allah Wallahu alam bisawab. misalkan ada kesalahan daripada saya sendiri maafkan misalkan ada salah kata lah jadi saya serahkan balik kepada moderator kita Al-Fadil Ustaz Aiman Borhan. Insya-Allah, masya-Allah. terima kasih Ustaz uh, Syazwan, atas penjelasan yang uh, jelas <coughs> tau, tentang apa yang kita bahas pada pagi tu, bicara santai kita Ramadan bulan special. Jadi insya-Allah uh, hadir hadirin-hadirin ataupun semua yang nangga live tu kita mendapat satu iktibar ataupun kesedaran bahawa bulan Ramadan tu adalah sebenarnya bulan yang kita harus rindui dan kita harus sedih apabila kita meninggalkannya 30 hari yang akan datang. jadi uh, ustaz uh, terima kasih atas penjelasan yang sangat santai dan insya-Allah difahami oleh semua yang melihat ataupun menonton pada pagi tok. Ya seperti firman Allah dalam surah Al-Baqarah yang berbunyi ya ayuhan nas i'budu rabbakumul ladzi khalaqukum walladziina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai sekalian manusia, beribadahlah kamu kepada Tuhan kamu, yang menciptakan kamu dan orang-orang yang sebelum kamu, agar kamu bertakwa. InsyaAllah, tuan-tuan ataupun puan-puan, hadirin-hadirat kita tergolong dengan orang-orang yang bertakwa tak, tadi. Ha, sebab syarat-syarat untuk menjadi orang yang bertakwa adalah beribadah. Dan apalah ibadah? Benda-benda lah. yang kita bahas sebentar tadi, berpuasa, kita jaga solat kita. Aa, kita membaca Al-Quran, kita ikut sunnah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan banyak lagi yang kita boleh buat. Aa, dan insya Allah kita aa, menutup sedikit menutup daripada bicara santai kita. Ingin, ingin saya pesan kepada saya sendiri dan kepada semua hadir hadirat aa, beribadahlah dengan seikhlas hati dan berniatlah inna, inna, Innamal a'malu amalubiniat. Maksudnya seluruh apa yang kita kerjakan tergantung kepada niat. Amun ha, kita berpuasa setegal orang yang suruh ataupun kita mau nangka kita atau gagah perkasa hmm. ustaz. Ha, jadi sia-sialah pahala puasa kita. Mungkin kita mau bersedekah dalam bulan Ramadan tu sebab kita mau nangka kita tu adalah orang yang kaya, hmm. yang cukup. Kita boleh memberi kepada semua orang. Ia adalah salah satu, -salah satu silap yang besar. Jadi apa-apa ibadah yang kita buat berpuasa, kita membaca Al-Quran ataupun melakukan sunnah, sedekah. Ia tergantung kepada keikhlasan niat kita Ustaz. Okay, InsyaAllah Terima kasih kepada uh, Al-Fadhil Ustaz Syazwan bin Samsudi. Dan terima kasih juga uh, kepada uh, admin page kami Biak Tebuan kerana menjemput untuk uh, mengadakan forum pada pagi itu. Dan insyaAllah semoga bermanfaat kepada semua yang melihat atau yang menonton. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan.